Okay, now kita guna 500 gram kobis Cina ataupun kobis panjang, and tak perlu basuh lagi, kita just potong dulu. Ada setengah orang dia suka besar-besar, tapi I don't like because nanti messy, you nak kena rub kan. So buka yang dia punya buntut ni, then you just belah tengah. Okay, belah, and kita potong like this. Okay, jangan kecil sangat, jangan besar sangat. Okay, see, nampak tak yang besar-besar ni you cut. Okay, supaya tak ada yang besar sangat, tak ada terbesar sangat, tak ada kecil sangat. Okay, after you guys dah potong semua ni, so you guys letak sikit-sikit dalam besin. Okay, then you guys bubur garam layer by layer. Okay, layer by layer. Okay, dan kita bubur lagi, dan kita bubur garam lagi. Okay, after you guys dah bubur garam, you guys boleh bubur, you guys boleh bancuh air garam ataupun you guys just bubur air biasa pun boleh. Okay, garam ni you guys boleh guna garam kasar ataupun garam halus, terpulang pada you guys, tapi I guna garam halus. So I letak lebih sikit sebab garam halus ni tak masin sangat berbanding garam kasar. So after that, I dah letak banyak garam, I terus letak air je, I tak buat air garam. Okay, terus je letak air. Okay, after dah letak air, kita mesti cari anything yang pemberat, kita letak something untuk bagi dia betul-betul padat. You letak lesung batu, and kita biarkan selama sejam ataupun sejam setengah. Okay, lepas tu barulah you guys boleh basuh. Okay, now kita guna radish yang kecil sebabkan kita buat 500 gram. You guys tak perlu gunakan banyak-banyak radish sebab radish ni kan pahit sikit kan. So kita guna sikit je. Okay, you guys boleh potong panjang-panjang macam ni. Tak tebal sangat, tak halus sangat tau. Boleh potong hiris halus-halus ataupun nipis-nipis. Okay, tak halus sangat, tak tebal sangat. Okay, so daun bawang pun you guys tak perlu pakai banyak sangat sebabkan kita buat 500 gram. Okay, ikut cita rasa masing-masing. Potong sama saiz dengan radish. Okay, tapi yang bahagian tebal ni korang belah lah lagi tau, supaya dia tak tebal sangat. Okay, selebihnya kita guna halia. Halia pun kecil sahaja, sebesar ibu jari sahaja kita guna sebabkan 500 gram, tak perlu banyak-banyak. Okay, untuk bawang putih kita guna 3 ulas bawang putih yang besar. Lepas tu untuk bawang Holland, bawang Holland pun kita guna sikit sahaja, suku sahaja. Okay, untuk di blend. Okay, okay, now for Korean pear. Okay, Korean pear ni besar sangat. Okay, yang this one untuk boleh buat 6 kg punya portion, portion kimchi. So kita guna pun sama suku, tapi kalau nak sedap letak banyak pun lagi sedap sebenarnya. Okay, so kita guna half. Okay, jangan lupa kupas kulit dia tau, kita tak nak guna kulit dia. Okay, ni bahan-bahan yang kita nak blend. So yang this one ada bawang Holland, ada Korean pear, ada ginger, and ada garlic. Okay, this one semua blend sekali sahaja. Okay, so kita blend bahan-bahan tadi. Okay, kita masukkan garlic, ginger, bawang Holland, and Korean pear. Okay, bila blend jangan letak air terlampau banyak. Okay, kita letak sikit saja sebabkan bawang tu dah ada air. Yang kita tak nak paste tu terlampau cair. This is bahan yang dah di blend tadi. Okay, kita masukkan. Okay, this one adalah Korean chili flakes, Korean punya sebabkan dia tak ada biji langsung, and dia memang khas untuk kimchi sahaja. Okay, so kita masukkan dalam 4 sudu. Sudu besar, okay, tablespoon. Okay, this one adalah kicap ikan. Kicap ikan, anything kicap ikan Korean punya ke Thailand punya pun you guys boleh guna. Okay, you just need to put 1 sudu sahaja, 1 sudu besar.
1 sudu besar. Okay, this one adalah cencaluk. Okay, you guys boleh guna salted shrimp pun ada, yang Korean punya brand. Tapi I just use local brand cencaluk sebab dia sama sahaja. Okay. Okay, 1 sudu besar cencaluk. Okay, letak. Okay, so I guna gochujang because I don't have rice flour. So I use gochujang ni sebabkan gochujang ni dah ada rice flour dalam dia. So you just need to put 1 sudu sahaja. Okay. Okay, you just need 1 tablespoon of sugar. Okay, then we can mix. Okay, mix semua ni. Kita mix. You can mix everything sampai sebati. Okay, kita tak perlu letak garam sebabkan kita dah letak fish sauce tadi and cencaluk. Okay, so nanti kita tengok kobis kita. Okay, sebabkan kobis kita sendiri dah masin. Okay, so after mix dah sebati, so you guys boleh letak radish. Lepas tu you guys boleh letak green onion tadi. And you can mix together. Okay, then mix together. Okay, let's see our cabbage. See, dia dah kecut. So you guys boleh basuh bersih-bersih. Okay, let's go, kita basuh. So you guys boleh basuh dalam 2 kali cabbage ni. Kita basuh. You have to perah this kobis sampai dia tak ada air. Okay, sampai ada. So kita nak mix kobis ni dengan bancuhan untuk buat kimchi tadi. So don't forget to wear your glove sebab takut tangan pijau. Okay, this one bancuhan tadi. Okay, kita masukkan bancuhan chili paste tadi. Masukkan semua. Dan kita mix together. Jadi pastikan korang urut betul-betul tau. Betul-betul sampai calah semua masuk dia punya paste ni. Okay, siapa kalau korang nak macam like kimchi ni lebih masin, korang boleh tambah garam lagi atau kecap ikan. Kalau kurang masin, lepas tu nak manis lagi pun korang boleh tambah gula lagi dalam dia. Depends on cita rasa masing-masing. Okay, so it's done. So let's try. Dah tak okay, apron. So crunchy. Okay, and korang kena biarkan semalaman dekat luar because kimchi ni kita nak bagi dia masam dulu. Okay, kalau siapa-siapa tak nak masam sangat, tak perlu 24 hours, tak perlu 24 jam, just berapa hours dan terus masuk dalam peti ais. Okay. Okay, so let's kita hidang. So our kimchi is done. Don't forget to try. So good. So good.